Ha, ke mana kita? Oh, nanti dulu. Ini ada benda sanggup ni. Mana dia? Oh, ni dia. Patah. Kalau tinggi, tidak terlalu rendah dan tidak terlalu tinggi. Paras-paras saja. Kenapa please lambat? Bincang benda tu jadi atau tidak kan. So, ambil masa sikit lah. Di akhir rancangan kita jadi. So, jadi kita pun lambat lah hantar. Itu je. Dia tak nak bagi kebaik kot. Dia tu kalau boleh kita tak bawa tu. Tapi pandangkan dia malam tadi dah pergi genting. Dah berkonok jadi tak dapat lah nak ikut rasa. Lalu ya. Dapat imam ni baca doa. Yalah, ada hati saya dah. Kuat gila angin. Kebas tangan aku. Ya, habis terus je. Ha? Tak ada langsung. Apa? 38. Beza dah 38 kilometer. Tak ada risau tu pasal kita maintain tu kan. Sebelum tu ada jangan. Dia minyak naik lah. Tadi aku isi RM20 je tu. Masalahnya. Tak tipu. Weh, angin memang betul kuat lah. Aku duk rasa, kenapa ni? Mul. Ada sing, ada RM2 je. Minyak free, minyak free, minyak free. Adi isi 30 tak? Lebih apa? Ngam. Baik kepala tu chat. Kelajuan seperti angin. Kita akan bergerak semula pada pukul 9.10.
Sini memang biasa. Ini kena okey ada signboard kan? Dulu tak ada signboard tau. Memang confirm je lah.
pergi motor. Eh, Dato. Okey. 1, 2, 3. Kali-kali. Dah. Macam. Sekarang kita berada di BHP Jeli. Jeli, bukan geli. Jangan geli-geli. Tak ada, tadi signboard tu aku ingat kau nak berhenti. Ya, selamat datang ke Jeli tu. Oh, saya dah dekat potong aku ni. Oi, laju sangat. Dah depan tu. Lepas tu dia kat corner kan. Ah, selamat tinggal dia lah. BHP Jeli, kita akan ke Petronas ke Kusang. Lebih kurang 1 jam 30 minit. Jarak lebih kurang 110 km. So, kita jumpa lagi di sana. Sabarlah, orang nak ambil gambar. Okay. Weh, aku duduk belakang. Ya, siapa pula nak ambil? Tuan-tuan, cepat. Hilang jubok ni. Oi, dengan motor lah. Tak nampak, rosak. Oh, dekat sikit, rosak. Oh, tu nampak. Nampak ke motor, bang?
takut. Imu jalan, imu jalan. Azih. Kau kat bro tegu. Kau usah. Ini anak sahabat ada. Patah sampai. Jom, jom, jom. Sini awak. Belok kiri dulu kan. Sempu sabun. Mau. What more you need?
Enjoy. Dia sebab angin dia tu. Hamjamul searchagana sorol arakago. Nae gumun noe mirega tteo. Uri sorol ttaeraneun han sangi areumdaeun seyo. Chaewajeodo bujokhaetdeon sarang dasi tteonado manneogeupeun sarang. Hajiman seowol appeseoneun yeoksi soroe yeoksimeul igiji motte. Yeoksire hollo andaeoneun noe ureumsori. Nareul soaboneun neunchori. Nari galseureok choe. Nan to ibeoreul saenggakhae. Haru chongye. Haeganeun bdeugeoun dae.